Assalamualaikum, salam satu kejayaan. Alright, nama saya Muhammad Syahri bin Abu Samah, berasal daripada Kuala Lumpur. Alright, hari ini saya nak berkongsi satu peluang perniagaan yang mana bersama dengan Mudah Makan. Okey, selama ni saya buat berbagai bisnes yang mana saya cuba kongsikan kepada orang-orang di luar sana, yang mana tidak semua peluang itu boleh diambil oleh semua golongan. Yang mana hari ini saya nak bawa Mudah Makan. Okay. Mudah Makan ni adalah satu perniagaan yang melibatkan makanan. Okey, yang mana di sini saya boleh terapkanlah saya punya prinsip 3B, iaitu berbisnes, beriadah dan beribadah. Okey, yang mana masuk pertama bisnes. Berbisnes itu adalah saya berkongsi peluang bisnes ini kepada semua golongan, baik muda atau tua dan setiap golongan bangsa. Sebab semua orang nak makan. Okey, beriadah, yang mana saya boleh bawa peluang bisnes ini tempat beriadah di mana-mana saja, sebab dia mudah makan, mudah dibawa ke mana-mana, dan juga sudah tentu ini makanan ini adalah halal, sudah pastinya, insyaAllah. Jadi bersama-samalah dengan saya, bersama dengan Mudah Makan, ambil peluang ini bersama dengan saya. Sukses dalam satu kejayaan, insyaAllah. Assalamualaikum.